Assalamualaikum guys. Saya main game Escape the Darkness. Ha, yang paling game viral. Ha, game dia tak boleh lompat je. Mana eh? He's so jeduk. Tengok ah. Wait, what? Mana dia? Ha, ni dia. Ni. Ingat ni. Ingat. Cuba duduk. Duduk. Buka. Duduk bangun. Ha, tengok. Dia faham. Ha, jom. Let's go. Macam mana nak main ? Kat mana? Oh, ini kalau nak main dekat sini. Kita akan masuk kat sini kejap lagi. Okey? Okey, dia dah settle. Allah. You have been chosen. Yo, saya jadi. Yes. Oh, you has been chosen. Yes. Yes, main-main dah jadi. Mama kata kaum saya tertinggal. Yo, kaum saya tertinggal. Kau jadi sudah full lah. Tengok. Yes. Tengok. Ini tak beli skin lagi. Duit tak banyak. Okey, apa eh? Jadi mak kena bunyi. Mama, jangan bunyi kita. You will be teleported jam after 45 second as this time to read what your killer does. Tak apa, dia memang kena bunyi. Ah, ni selalu lalu. Let's go. Okay, kita akan tunggu kila-kila nonsense yang akan keluar. HPP lah tengok. Jadi HPP tak tahulah nak buat apa sekarang. Ha. Sekejap kita tunggu. Ih, lama benar. Bila nak keluar ni? Nak keluar. Okay, kita sudah keluar. Yes. Kita sudah keluar. Hati-hati sikit. Ha. Jangan sampai itik pun ada. Ha. Itik ni kalau nak masak ni. Sedap. Macam nampak orang. Oh, itu bukan. Allah, main-main dah terjumpa. Shhh. Ada orang. Yo, dah jumpa kawan. Maaf. Allah. Ish, dia ni. Ish, kawan. Sini kawan. Mati. Hah, mati. Sedap. Okay, let's go. Kita main. Yohoho. Mana? Ada orang. Sedap ni. Itik ke tu? Itik eh? Macam nampak orang lah. Kan dah kata? Orang. Itu kawan ke apa? Kan dah kata? Punya pasal lah ni. Cepatlah. Oh, dah pergi nyorok-nyorok kat sini. Sini. Tak boleh lari. Mantap. Ada orang kat situ atau tak? Okey, dah nampak orang. Yo. Allahu Akbar, main-main dah mati dah. Wah, tepi. Main pusing-pusing ni. Kena pukul lah. Okey, itik. Ini bukan itik. Sini, itik. Itik ni dah mati . Sinilah. Dia nak mati. Tak apa. Ni kalau dah penuh ni. Sedap ni. Sekejap . Mana budak tu? Dia tengah isi. Habis. Kan? Dia tengah isi sampai penuh. Okey. Kau buatlah kerja apa yang kau nak. Kan? Meninggal terus. Tinggal dunia. Mana? Mana budaknya? Yo, itu bukannya. Okeylah, duduk ke tempat lain. Kalau tak nak tujuh, pergi duduk ke tempat lain. Okey, mana budak ni? Nok. Kan dah jumpa orang. Dia ni pun. Aush. Mati. Hello. Boom. Kalau lambat, maksudnya kita dah dapat bunuh dia. Tak apa, kita bunuh yang ni. Come on. Uish, dia buat parkour. Mantap. Let's go. Sikit lagi. Sikit je tadi, mana. Sinilah budak. Budak ni pun. Tak sampai nak tengok. Sini dah tengok. Okay, let's go. Mana budak ni? Tak nak kejar dia. Dia tu pandai parkour. Tu. Itu lain. Mana? Dah jumpa orang. Dah jumpa mangsa.
Mangsa ni masuk suruh eh. Ha, eh terkejut aku. Ih, buka. Buka oi, buka. Ah, dia boleh pecah. Mati kau. Ha, mati pintu. Ha, habis. Budaknya pandai prank eh. Pandai prank. Budak ni dah habis. Ha, kan? Mati dah. Mati dah. Ha, jumpa orang, jumpa mangsa. Cepat. Lipas. What? Ish, budak ni. Last change. Ha. Pergi. Ha, ish, sikit tadi. Sikit, sikit, sikit. Sikit je tadi. Kamu, kamu, kamu. Tengok. Saya buat kuasa apa tu? Lembap. Ha. Boom. Oh, ni ada kuasa pistol. Ni apa ni? Nah, mati mati. Ush. Sekali tak dapat. Oh, diorang dah masuk, diorang dah masuk. Ush. Sini. Jalan keluar. Diorang dah jumpa jalan keluar. Mana ti? Tadi jalan keluar macam siapa ni? Ah, pergilah masuk. Tak ada orang. Ada dua pintu saja. Ada dua pintu je. Wait. Tak ada orang lagi. Okey, dah jumpa orang. Jumpa kawan. Hei. Yes, mati. Ha. Easy. Yo, menang. Aha. Okey. Tak apa. Kalau kawan jadi, good job. Eh, hey, kenapa botak ni? Kenapa saya botak? Lah, tertunjuk muka habis. Kita pakai topeng nanti. Kita akan beli skin. Killers. Ini. Oh, ini. Saya akan beli yang ni. Yang rumput macam tu. Kita boleh. Kenapalah saya botak. Okay, let's go. Kita tengok siapa jadi. One. Oh. Oh, orang lain jadi, orang lain jadi, orang lain jadi. Bukan kawan, bukan kawan. Bukan kawan jadi. Orang lain jadi. Cepatlah, cepat-cepat. Ish, kita dah lambat ni. Get ready. Anis. Sedia tau, sedia. Let's go. Buka lah woi. Cepat cepat. Let's go, let's go. Ni apa? Tiga. Okay. Kawan sini kawan. Sini. Jom. Jom woi. Kenapalah ada pergi kat sini. Okay. Tak ada kerja ke kita nak buat? Okey. Boleh. Jaga-jaga, tolong jaga. Let's go, jom. Woi. Macam mana kau buat? Macam mana kau buat? Oh, macam tu. Dia boleh buat parkour. Jom. Jom, Anis. Anis mula-mula dah tahu dah. Cepat, cepat, cepat. Repair, repair, repair. Come on, come on. Come on. Habis, mangsa, mangsa. Cepat. Repairing. Tui, tidak ni. Lari, lari. Lari. Kadang-kadang ada mangsa ikut. Macam tu. Mangsa ikut. Jom, kita buat macam ni. Kita buat sama-sama. Cepat. Allah! Terkejut, mak. Ih, lari, lari. Terkejut, mak. Ih, terkejut aku. Ingatkan siapa lah tadi. Oh, mati. Oh, dah leave, yes. Kita menang. Dia leave, dia leave. Susah sangat, dia kata susah. No, cry. What? Yo. Dia buat apa? Menari eh? Tak apa. Tengok eh. Kita pun boleh menari. Defense pula dah. Defense.
Ah, tengok. Okay, boleh. Mana dia? Let's go. Terbang pula. Siapa jadi? The bunker will open soon. Siapa boleh jadi? Siapa boleh jadi? Siapa jadi? Wah, macam mana dia buat? Nak juga. Nak juga. Tak apalah, kejap lagi lah. Okay, let's go, let's go. Let's go, kawan. Kita sudah mula. Okey, okey, dah nampak kawan, dah nampak kawan. Sini kawan. Ni baju hitam, kepala botak. Ni baju hitam, kepala botak. Ni let's go. Woi, sini woi, sini sini. Let's go. Hati-hati. Wah, wow, dia dah tahu dah. Tidak. Tidak, habis. Habis. Dia dah tahu. Wah, wow, sudah. Tidak ni, jangan gerak. Kawan, jangan gerak. Kadang-kadang habis. Alamak, ada benda tu pula dah. Tak tahulah benda tu, benda apa tu. Kita ni masa Naim. Naim Maharaja. Apa? Let's go. Figure out. Okay, Bolt. Lari-lari. Sini. Kawan, tak takut ke kawan? Oh my god. Tak apa, kita duduk kat sini. Dia mana tahu. Apalah, masa banyak. Benda tak? Ada orang tak? Let's go, cepat kawan. Awak kawan, lari! Awak, habis. Alhamdulillah, habis. Lajunya! Sudah, kalau dapat bunuh mesti laju. Uish, lari, alah. Sakit. Jangan mati. Tolong, jangan mati, alah. Oh, mati. Alah, tidak. Aduh, mati. Oh, kita dalam penjara. Lah, dalam penjara. Wey, susahnya. The most loyal fan 123 is trapped. Okay. Macam, jadi... Oish, lama benar. Allah. Habis. Kawan habis. Kawan dah habis. Cepat. Sikit lagi. Kita akan main satu jam. Okey, dah habis. Yo, dah habis. Abdul Hafiz. Tidak, kita mati. Macam mana nak? Jadi kita boleh tengok ni. Mana kawan? Oh, pergilah. Oh. Tinggal dua. Ni tinggal lagi. Woi! Kamu tinggal seorang. Tinggal seorang, kawan je. Cepat hidup. Kamu boleh hidup.
Atau kamu meninggal saja. Mana? Jalanlah cepat. Kalau nak selamat. Kan kalau mati habis. Habis. Dah duduk jalan kat situ. Oh, ada orang dari. Oh, ada orang dah ni. Okey. Oh, ada lagi. Okey, mana eh? Dia dah bunuh orang ke apa? So jedut. Oish, dia dah bunuh habis. Kan, aduh, kau ni. Duduklah ke tempat lain. Kan? Dah kena. Ya, habis. Kenapa lah lama sangat? Masanya pun lama. Macam mana dia orang return? Oh, wow, macam mana dia orang buat tu? Tak apa. Duit kita baru 60. Survival. Okey, kita dapat ni. Jo, kita boleh buat apa-apa kat sini. Jadi tunggu beberapa minit kemudian. Okey guys, nampaknya ada sisa jeduk. Okey. Dia orang sebenarnya dalam tengah habis. Aduh. Lepas tu saya kata kat kawan. Kawan. Kejap lagi kalau nampak pintu tu kan. Cepat-cepat kena keluar. Buka pintu tu. Okay, kita tengok. Samakah dia tahu tempat hisau jeduk. Habis mati dah. Oh my god. Dia buat apa tu? Kau siapa tu? Cuba korang komen kat bawah. Kau siapa tu? Habis dia dah tahu. Habis. Hala. Tahu dah habis. Oh, dah habis. Oh, siapa? Siapa kena bunuh tadi? Ramai kan? Kenapa kita kalah? Tengok. Oh, masih ada orang. Allahuakbar, kawan mati. Tak apa, kita tengok lain. Orang yang berobak sini. Orang kepala botak berobak. Berobak. You tak tahu. Okey, jadi bateri 26. Hey, mana? Lambatnya. Jadi tunggu beberapa minit kemudian. Okey guys, nampaknya semua sudah settle lah. Jadi Innocent. I don't know what to do. The village. Okay, dah. Oi, dah. Let's go. Kita tunggu kat pintu. Siapa akan jadi kali ni? Jom kita SS sini. Sini. Beratur. 1, 2, 3. Oi. Bukan lah. Kat tepi. Cepat. Aduh, dah habis. Tak apalah. Kalau dah habis. Oh my god, kau jadi. No. Tidak guys, susahlah ni, susah. Get ready, kawan. Kita akan SS kejap lagi. Habislah, sudah, susah ni. Susah ni, mesti susah punya. Susah punya time. Kita boleh sorok dekat semak-semak. Baru best. Semak tu takkan kacau kita. Tak boleh. Kita kena cari yang besar-besar. Baru boleh. Siapa kita? Salah. Kita hide. Senorable. New objective. Look it. Oh. Yo,
Ush, susah, susah, susah. Ush, itu kecil aku ada kawan. Yo, mesti ada budak. Oh, okey. Okey, okey. Nampaknya masih selamat. Okey. Dan teruskan daripada... Oh, selamat kawan. Ush, kawan tak jumpa saya. Oh, nice. Pro tau. Jangan main-main sudah. Saya tunggu beberapa minit kemudian. Okey, guys. Banyak terlalu lama sebab tu saya keluar. Come on. Hey. Okey. Check. Come on. Aduh. Semua silap. Okay, let's go, let's go. Jaga-jaga. Tu boleh potong ni. Escape. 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 Lari. Oh. Oh my god. Oh my god. Dia ada kat depan pintu. Dia ada kat depan pintu. Habis. Alah. Semoga berjaya, bang. Semoga berjaya. Semoga berjaya. Yes! Dapat juga skip. Haha. I'm a pro, right? I'm a pro. Okay, jadi sampai di sini saja video kita. Okay, bye. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.